اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان، ووفقنا فيه للصيام والقيام، واجعلنا فيه من عتقائك من النار برحمتك يا أرحم الراحمين. يا الله، sampaikanlah kami ke bulan Ramadan dan jadikanlah ibadah kami selama Ramadan menjadi penyelamat dari siksa neraka. Dengan rahmat-Mu, wahai yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Marhaban ya Ramadan.